Assalamualaikum. Hari ini Teacher Yana akan kenalkan beberapa bentuk asas dalam bahasa Arab. Bentuk al-ashkal. Yang leaders boleh ikut sama-sama dengan Teacher Yana, okey? Yang pertama, bentuk hati. Qalb. Qalb. Yang kedua, bentuk bintang. Najmatun. Najmatun. Yang ketiga, bentuk buju. Baydawi. Baydawi. Seterusnya, bentuk segi empat sama. Murabba'un. Murabba'un. Bentuk seterusnya, bulatan. Da'irotun. Da'irotun. Dan yang terakhir, bentuk segi tiga. Musallasun. Musallasun. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!